Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Nisa dan mari kita lihat apakah berita menarik dunia teknologi dalam dan luar negara sepanjang minggu ini. Berita minggu ini dimulakan dengan pelancaran siri telefon pintar Zenfone 3 yang menampilkan tiga variasi model. Antaranya varian standard yang dilihat hadir dengan skrin 5.5 inci dan penggunaan chip Snapdragon 625. Ia turut didatangkan dengan varian Zenfone 3 Deluxe yang dijana dengan chip Snapdragon 820 bersama memori setinggi 6GB RAM. Satu lagi varian yang diperkenalkan ialah Zenfone 3 Ultra iaitu peranti dengan skrin 6.8 inci bersama chip Snapdragon 652. Ketiga-tiga model Zenfone 3 ini dikatakan bakal hadir ke pasaran Malaysia sekitar bulan Ogos kelak. Di samping itu, Asus telah memperkenalkan robot Asus Zenbook yang membolehkan pengguna berinteraksi dan mengawal alatan elektronik di rumah. Ia dijangka mengambil masa setahun sebelum dipasarkan yang mana bakal ditawarkan pada harga sekitar RM2,465. Asus turut melancarkan Zenbook 3 iaitu komputer riba nipis seumpama MacBook dengan pilihan pemprosesan setinggi Intel Core i7. Asus juga turut mendatangkan Transformer 3 Pro yang menawarkan rekaan seumpama Surface Pro 4 bersama sokongan kickstand dan sambungan Thunderbolt 3. Kesemua model komputer mudah alih daripada Asus ini dijangka ke pasaran Malaysia pada suku ketiga 2016. Asus juga melancarkan ROG GS800 iaitu komputer riba dengan sistem penyejukan cecair dan papan kekunci mekanikal secara terbina. Selain itu, mereka turut memperkenalkan projek Avalon di bawah siri ROG dalam membantu pengguna menaik taraf perkakasan PC dengan mudah. Di Computex, MSI telah mengadakan acara media sehari lebih awal dan mengumumkan pelbagai produk yang menyokong realiti maya. MSI Backpack PC telah dipersembahkan di mana komputer beg galas ini direka untuk kebebasan pengguna memainkan kandungan realiti maya. Komputer ini hanyalah seberat 4.5 kg dan komponen dalamannya boleh ditukar ganti. Satu lagi produk yang diperkenalkan adalah MSI Aegis X dengan spesifikasi yang menyokong realiti maya. Kad grafik terbaru Twin Frozen 6 juga telah diumumkan yang dijana dengan Nvidia GTX 1080 dan hadir pada dua variasi iaitu Gaming X dan Gaming Z. AMD juga turut melancarkan Radeon RX 480 iaitu kad grafik dengan kebolehan paparan realiti maya pada harga mampu milik. Beberapa peranti lain turut diperkenalkan antaranya Sony Xperia E5 yang merupakan peranti berspesifikasi rendah dengan chip MediaTek bersama tawaran bateri selama 2 hari. Huawei pula telah memperlihatkan harga P9 Plus di Malaysia iaitu RM2,599 dan bakal dijual bermula 10 Jun ini. Xiaomi pula tampil dengan Mi Band 2 dengan skrin OLED dan ketahanan bateri sehingga 20 hari hanya pada harga di bawah RM100. Samsung turut tidak ketinggalan dalam memperkenalkan Gear Fit2 dengan sensor GPS dan denyutan nadi bersama headset Gear Icon X untuk penggunaan kecergasan. Pada arena chip pemprosesan, pihak Intel telah memperkenalkan Intel Core i7 Extreme Edition 10 teras yang hadir dengan Intel Turbo Boost Max 3.0 bersama binaan 14 nanometer. Pihak AMD pula telah memperkenalkan chip pemprosesan generasi ketujuh mereka yang membawakan kelajuan 56% lebih pantas dan hanya memerlukan 1/3 penggunaan tenaga berbanding sebelumnya. Qualcomm dilihat telah melancarkan Snapdragon Wear 1100 yang direka untuk peranti kecergasan dan peranti Internet of Things bersama sokongan GPS dan seluler. Sementara itu, MediaTek pula telah melancarkan Pump Express 3.0 yang mana mampu mengecas peranti sehingga 70% dalam masa hanya 20 minit. Akhir sekali, sebelum menutup tiran Mingguan Amanz minggu ini, pihak Instagram dilihat telah memperkenalkan profil khas untuk perniagaan secara berperingkat bersama fungsi kontak dan insight. Sementara itu, pihak Vasco pula telah mengumumkan pengenalan antara muka baru mereka berasaskan gesture untuk aplikasi Android dan iOS. Sekian rangkuman ringkas daripada kami di Amanz. Jangan lupa layari laman amanz.my untuk pelbagai lagi berita lanjut dan artikel menarik dan langgani saluran YouTube kami. Saya Nisa untuk Amanz. Yosh!